Pembangkang nafi tuduhan prejudis terhadap JPN PM New Zealand puji kepimpinan Anwar di ASEAN Guan En kecam kenyataan Anwar isu alkohol UMNO terbuka bincang isu Melayu-Islam PAS tegas tolak hidangan arak dalam MAS dan skandal mineral Sabah didakwa libatkan individu. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. Bersama saya Asma Ismail dalam Next Step News edisi tengah hari. Jangan lupa ikuti kami di semua platform Next Step Malaysia. Zakirin Hassan menolak dakwaan bahawa pembangkang mempunyai niat menyerang Jabatan Pendaftaran Negara JPN susulan isu pemain naturalisasi. Beliau menjelaskan tindakan membangkitkan perkara tersebut di Parlimen bukan bermaksud mempersoalkan integriti penjawat awam tetapi demi menuntut penjelasan berhubung proses kelulusan kewarganegaraan. Menurutnya, tanggungjawab pembangkang ialah memastikan setiap agensi kerajaan melaksanakan tugas mengikut undang-undang dan prosedur yang sah. Takyudin menegaskan bahawa isu yang timbul melibatkan kepentingan negara dan tidak boleh disapu di bawah karpet hanya kerana ia sensitif. Beliau juga berharap Kementerian Dalam Negeri KDN tampil menjelaskan secara terbuka agar rakyat tidak hilang kepercayaan terhadap sistem pendaftaran negara. Katanya, semakan terhadap dokumen rasmi perlu dilakukan segera supaya nama baik negara tidak tercalar di peringkat antarabangsa. Perdana Menteri New Zealand Christopher Luzon memuji kepimpinan Malaysia di bawah Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim sebagai pengerusi ASEAN yang disifatkan cemerlang. Menurut laporan FMT, Luzon berkata, Datuk Seri Anwar berjaya memimpin blok serantau itu dengan berkesan Walaupun dunia berdepan pelbagai cabaran ekonomi dan geopolitik, beliau berkata demikian dalam wawancara eksklusif bersama FMT ketika mengulas tentang hala tuju kerjasama antara New Zealand dan ASEAN. Luzon menjelaskan bahawa kepimpinan Malaysia telah menunjukkan keupayaan luar biasa dalam menyatukan negara anggota untuk menghadapi krisis global. Katanya, keutuhan ASEAN di bawah Malaysia membolehkan blok itu kekal relevan dan berpengaruh di peringkat antarabangsa. Pujiannya itu turut dilihat sebagai pengiktirafan terhadap dasar luar Malaysia yang menekankan kestabilan, keamanan dan diplomasi ekonomi serantau. Penasihat DAP Kebangsaan Lim Kuan Eng mengecam kenyataan Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim yang menegur penganjuran majlis melibatkan alkohol di dewan awam dalam kawasan sekolah. Menurut Guan Eng, kenyataan itu menimbulkan keresahan dan rasa tidak puas hati dalam kalangan masyarakat Cina yang menganggapnya sebagai tidak sensitif terhadap adat resam mereka. Ahli Parlimen Bagan itu berkata, majlis seperti makan malam atau perkahwinan yang menghidangkan alkohol sudah lama menjadi tradisi masyarakat Cina. Beliau menegaskan bahawa penghancuran majlis perkenaan diadakan di luar waktu sekolah dan tidak melibatkan pelajar. Katanya, tindakan Perdana Menteri menyentuh isu itu di Parlimen seolah-olah menjolok sarang tebuan kerana mencetuskan salah faham yang tidak perlu. Kenyataan Guan Eng itu turut mencerminkan kebimbangan DAP terhadap sensitiviti budaya yang boleh menjejaskan hubungan antara kerajaan dan komuniti China. Ahli MKT AMNO Syarkar Syamsuddin menegaskan parti itu tidak pernah menutup pintu kerjasama dengan mana-mana pihak dalam memperjuangkan isu Melayu dan Islam. Dalam wawancara bersama FMT, beliau berkata, AMNO kekal bersedia untuk berdialog asalkan perjuangan itu selari dengan kepentingan rakyat dan negara. Syarkar menjelaskan UMNO sentiasa terbuka kepada perbincangan dengan pertubuhan bukan kerajaan NGO atau parti politik yang mahu memperkukuh perpaduan umat. Katanya, kerjasama sedemikian boleh membantu memperbaiki dasar kerajaan agar lebih inklusif terhadap masyarakat Melayu Islam. Beliau turut menegaskan bahawa UMNO kini mengambil pendekatan rasional dan matang dalam mempertimbangkan setiap bentuk kerjasama politik. Menurutnya, parti itu akan terus berperanan sebagai jambatan penyatuan, bukannya alat perpecahan dalam kalangan umat Islam di negara ini. Dewan Ulama PAS Pusat menegaskan pendirian agar kerajaan menghentikan hidangan arak dalam penerbangan Malaysia Airlines MAS. Menurut Ketua Penerangannya, Muhammad Nur Hamzah, penyajian arak dalam pesawat milik kerajaan bercanggah dengan prinsip Islam sebagai agama rasmi negara. Dia berkata sebagai syarikat di bawah khazanah nasional, MAS perlu mempamerkan imej Malaysia yang menghormati nilai moral dan agama. Katanya, larangan arak bukan bermaksud memaksa bukan Islam. Sebaliknya merupakan prinsip sejagat yang turut diiktiraf oleh agama lain. Muhammad Nur menegaskan Dasar tersebut wajar dilaksanakan demi menjaga sensitiviti umat Islam dan maruah negara di mata dunia. Beliau turut menyeru Kementerian Pengangkutan dan Khazanah Nasional mengambil langkah segera menamatkan amalan tersebut dalam semua penerbangan MAS. Seorang pemimpin parti gagasan rakyat Sabah PGRS mendakwa ahli perniagaan Albert T sebagai individu yang berada di sebalik skandal perlombongan mineral di negeri itu, bukannya kerajaan negeri seperti digambarkan. Bercakap kepada FMT, Ketua Penerangan PGRS Nizam Abu Bakar Titingan berkata, Walaupun T cuba menonjolkan dirinya sebagai pemberi maklumat, tindak tanduknya menimbulkan persoalan serius termasuk dakwaan pemalsuan dokumen untuk mendapatkan kelulusan lesen dengan cepat. Nizam menambah, T didakwa memohon lesen mencari gali melalui lebih 20 syarikat berbeza, membabitkan kawasan hampir 1 juta ekar yang dilihat sebagai usaha menguasai hasil bumi Sabah secara senyap. Beliau menegaskan penggunaan 20 syarikat untuk mendapatkan lebih 20 lesen lombong menyebabkan orang ramai hairan dan mempertikaikan integriti proses pemberian lesen. Menurut Nizam, audit dalaman juga menemui bukti pemalsuan dokumen dan penyalahgunaan kuasa dalam Sabah Mineral Management SMM yang dikaitkan dengan T. Hasil penemuan audit itu, bekas Ketua Pegawai Eksekutif SMM John T. N. Gihan yang dipercayai terlibat membantu T dalam urusan permohonan lesen telah ditamatkan perkhidmatan. Sekian untuk edisi tengah hari ini. Ikuti perkembangan semasa isu-isu panas politik Malaysia setiap hari hanya di Nextstep News. Jangan lupa untuk follow Facebook Nextstep Malaysia dan subscribe YouTube Nextstep TV. Nextstep Malaysia bersama melangkah dengan yakin. Saya Asma Ismail. Assalamualaikum dan salam sejahtera.